Can't stop me. Nah, can't stop me. Huawei Nova Y90 ini mempunyai apps galerinya tersendiri. Mudahkan korang untuk download pelbagai apps yang korang suka. Pergi bercuti. Ha. Tengok Pinterest. Ha. Dah jumpa. Lama. Bateri lu. Apa lagi yang perlu? Ha. Take a walk on the wild side. Let's take E8 Liberia Pantai Timor Temerlo.